Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala ad-din kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu kutiba 'alaikumusiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang beriman, dah difardukan ke atas kamu berpuasa seperti mana yang telah difardukan orang sebelum kamu. Mudah-mudahan kamu bertakwa. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah SWT. Kita telah diberi kesempatan oleh Allah untuk bertemu lagi pada bulan Ramadan pada tahun ini. Barangkali suasana Ramadan ini agak berbeza dengan tahun sebelumnya. Pada tahun sebelum ini kita tidak boleh melaksanakan beberapa tuntutan faktor kekangan COVID-19. Alhamdulillah, kesempatan yang Allah berikan kepada kita pada tahun ini, kita dapat melaksanakan ibadah dengan lebih baik. Kita dapat mengunjungi masjid atau surau, melaksanakan ibadah tarawih, dapat bertadarus bersama dengan teman-teman, rakan-rakan, maupun melaksanakan iftar, menjayakan iftar bersama kawan-kawan, rakan-rakan jemaah dan sebagainya. Alhamdulillah. Puasa yang kita lalui pada hari ini, kita lakukan selama ini, lain tidak bukan adalah untuk melahirkan. Mudah-mudahan kita menjadi orang yang bertakwa. Ini sebahagian daripada natijah daripada puasa itu sendiri. Rasulullah SAW dalam suatu hadis menyebutkan, telah datang kepadamu bulan Ramadan, bulan keberkahan. Allah mengunjungi pada bulan ini dengan menurunkan rahmat, menghapus dosa-dosa, dan mengabulkan doa. Allah melihat berlumba-lumbanya kamu pada bulan ini dan membanggakan kepada para malaikatnya, maka tunjukkanlah kepada Allah hal-hal yang baik dari dirimu. Kerana orang yang sengsara ialah yang tidak mendapatkan rahmat Allah di bulan ini. Baik. Rasulullah menjelaskan kepada kita dalam hadisnya itu bahawa manusia umatnya akan berlumba-lumba melaksanakan ibadah. Berlumba-lumba melaksanakan sedekah, berlumba-lumba untuk melakukan qiyamul lail, berlumba-lumba untuk bertadarus dan seumpama. Dan satu hadis lagi Rasulullah sebutkan, wahai segenap manusia, telah datang kepada kalian bulan yang agung, penuh barakah. Bulan yang di dalamnya terdapat satu malam yang nilainya lebih baik dari 1000 bulan. Allah menjadikan puasa di siang harinya sebagai kewajipan dan qiyam di malam harinya sebagai sunnah. Kita melaksanakan puasa pada siang hari, menahan diri dari lapar dan dahaga. Tidak melakukan perbuatan-perbuatan yang sepatutnya yang boleh kita lakukan. Atas perintah, melaksanakan perintah Allah SWT. Dan pada malamnya kita melakukan ibadah, berqiyamul lail, melaksanakan solat tarawih dan sebagainya. Segala-galanya itu kita lakukan adalah semata-mata untuk menunjukkan kita patuh dan tunduk kepada Allah SWT. Barang siapa menunaikan ibadah yang difardukan, maka pekerjaan itu setara dengan orang mengerjakan 70 kewajipan. Bermakna setiap kebaikan yang kita lakukan, Allah Ta'ala gandakan 70 kebaikan kepada kita. Ini satu jumlah yang sangat besar. Sudah pasti rahmat Allah, kasih sayang Allah kepada kita melimpah ruah. Kesempatan yang ada pada bulan Ramadan ini sewajarnya dilaksanakan dengan bersungguh-sungguh. Kita memanfaatkan bulan ini. Sekarang, kerana Ramadan itu merupakan bulan kesabaran. Dan bulan balasan kesabaran adalah syurga. Kita diuji dengan Allah Ta'ala dengan kesabaran yang sangat tinggi. Dan kita tidak makan, kita ditahan supaya tidak melakukan perkara-perkara tertentu. Sudah pasti nilai besar dan terkandung dalam bulan ialah kesabaran. Ganjaran yang Allah Ta'ala janjikan kepada kita, kesabaran itu ialah syurga. Satu nikmat yang sangat dirindui oleh semua umat Muhammad SAW. Ramadan merupakan bulan santunan. Bulan yang di mana Allah melapangkan rezeki setiap hamba. Kita dituntut dalam bulan ini banyak sedekah. Sedekah pada fakir miskin, anak-anak yatim, orang-orang yang tidak bernasib baik. Alhamdulillah dalam konteks ini jemaah kita melaksanakan program. Kita menurunkan tradisi program seorang sekampit beras. Program ini walaupun nampak simple tapi
manfaatnya sangat besar. Ada kalangan rakyat ataupun umat kita yang masih lagi berdepan dengan belenggu kemiskinan. Mereka tidak punya harta yang banyak, mereka berdepan dengan masalah kemiskinan, keluarga dan sebagainya. Tapi kita harus datang membantu mereka. Membantu bukan cuma sekadar dengan menyumbangkan bantuan fizikal, tapi lebih jauh daripada itu, kita melaksanakan misi besar, melakukan tarbiyah, mendidik mereka supaya mereka jadi seorang hamba ya Allah, hamba Allah yang bersyukur dan tunduk dan patuh kepada-Nya. Para siapa yang memberikan hidangan berbuka puasa bagi orang yang berpuasa, maka akan diampuni dosanya dan dibebaskan dari belenggu api neraka. Salah satu lagi kebaikan yang Allah Ta'ala berikan kepada kita ialah meraihkan orang yang berbuka puasa dengan menyediakan makanan. Kadang-kadang kita tersilap sebenarnya menafsirkan memberikan hidangan berbuka. Kadang-kadang kita dalam konteks yang besar, kita melihat kita mesti menyediakan untuk 100 orang, 50 orang. Itu satu kesilapan. Kita boleh saja menghantar ke jiran kita makanan yang kita masak, atau bila kita beli di pasar Ramadan, kita beli, kita sedekah, sumbangkan kepada orang-orang yang tidak bernasib baik. Itu yang boleh kita lakukan. Tidak semestinya dalam kuantiti yang besar. Sebab Allah Ta'ala menjanjikan siapa yang menyediakan hidangan bagi orang yang berbuka puasa itu, Allah Ta'ala akan mengampuni dosa dan pasti dia dibebaskan daripada belenggu api neraka. Allah Ta'ala janjikan dia akan mendapat pahala yang setimpal dengan orang yang berpuasa tanpa mengurangi pahala orang yang berpuasa tersebut. Kalau kita beri jamu, kita ajak kawan-kawan berusrah di rumah kita, kita meraihkan mereka berbuka, kehadiran mereka seramai 10-15 orang, kita mendapat pahala puasa mereka dan pahala mereka tidak dikurangi sedikit pun. Jadi ini menunjukkan kepada kita bahawa Ramadan ini sebahagian daripada tabiah untuk diri kita, menyantuni masyarakat, menyantuni umat dan sebagainya. Allah Ta'ala menjanjikan beberapa keistimewaan dalam Ramadan. Dalam konteks ini kita melihat bahawa Ramadan sebagai bulan yang agung, Syahrul Azim. Azim digunakan untuk menunjukkan kegaguman terhadap kebesaran dan kemuliaan sesuatu. Sesuatu yang diagungkan Rasulullah SAW itulah memiliki nilai yang jauh lebih besar dan sangat mulia dengan sesuatu yang diagungkan oleh manusia biasa. Seperti penilaian Allah terhadap bulan ini, sesuatu yang sangat besar. Pada kita barangkali tak nampak apa bulan puasa. Bulan biasa saja kita akan puasa setiap tahun. Daripada sisi Allah Subhanahu Wa Taala, bulan ini sesuatu yang sangat bernilai. Allah Ta'ala menjanjikan kepada kita. Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-Hajj, hukum ayatnya, demikianlah perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan barang siapa mengagungkan syiar-syiar Allah, maka sungguhnya itu timbul dari ketakwaan hati. Jadi kalau kita berjaya mengagungkan bulan Ramadan ini dengan melakukan ibadah bersungguh-sungguh, insya-Allah Allah Ta'ala akan janjikan kepada kita kebaikan yang berlipat ganda. Ramadan diagungkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada bulan mulia inilah mewajibkan puasa sebagai salah satu daripada 5 rukun. Sebagai seorang beriman, orang Islam, perintah berpuasa itu merupakan rukun Islam yang ketiga. Melaksanakan puasa di siang hari adalah manifestasi daripada keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Ta'ala janjikan kepada kita, siapa yang melaksanakannya, Allah Ta'ala akan berikan kemurahan kasih sayang, rahmat Allah, maghfirah Allah, keampunan Allah, pembebasan daripada api neraka. Package yang Allah Ta'ala janjikan kepada kita. Kita jika kita melaksanakan. Yang kedua adalah Syahrul Mubarak, bulan keberkatan. Bulan ini penuh dengan keberkatan dan manfaat. Detik demi detik di bulan suci ini bagaikan rangkaian belian yang sangat berharga bagi orang beriman. Dan semua perbuatan kita ketika berpuasa menjadi ibadah pahala yang balasannya langsung dari Allah Subhanahu Wa Taala. Amat baik sekecil manapun dilipat gandakan asalkan ikhlas. Jadi bulan Ramadan ini bulan yang penuh keberkatan. Walaupun kita melakukan ibadahnya kecil saja, kita barangkali sedekahkan sebiji kurma kepada jiran kita, kepada kawan kita, tapi Allah Ta'ala gandakan pahalanya besar. Kita bagi RM2, kita menyumbangkan RM1 barangkali ke dalam tabung masjid, kecil saja RM1 itu, tapi di sisi Allah, Allah Ta'ala melihat dia sebagai suatu ibadah yang besar yang Allah Ta'ala akan lipat gandakan kebaikan dengan syarat kita melaksanakan.
Keberkatan ini juga kita boleh, kita akan peroleh terutama sekali 10 malam yang terakhir. Jadi dituntut supaya lebih banyak melipat gandakan ibadat dan 10 yang terakhir ini. Sebab 10 yang terakhir ini Allah Ta'ala janjikan kepada kebaikan. Disebut dalam sini 10 malam pertama dipenuhi rahmat Allah SWT. 10 malam berikutnya diikuti keampunan dan 10 malam terakhir pembebasan-pembebasan dari api neraka. Ada ulama dalam membicarakan persoalan ini ada pandangan yang berbeza. Ada sebahagian mengatakan ketiga-tiga perkara itu, keampunan, rahmat, maghfirah, keampunan dan juga rahmat, keampunan dan pembebasan api neraka itu terkandung kalau sepanjang Ramadan. Bukan hanya sekadar malam-malam tertentu. Ia termasuk dalam suatu package yang Allah Ta'ala janjikan. Jadi Nabi dalam hadis Nabi berkasih lagi, setiap amal yang dilakukan oleh anak Adam adalah untuknya, dan satu kebaikan dibalas 10 kali lipat gandanya, bahkan sampai 700 kali. Allah Ta'ala berfirman, kecuali puasa itu untukku dan aku yang langsung membalas. Tunjukkan kepada kita memang kalau kita tidak berpuasa barangkali siapa pun tidak tahu sebab reaksi wajah riak bukan boleh kita sembunyikan barangkali, tetapi Allah Ta'ala mengetahui. Dia tahu, dia menilai puasa kita. Sebab itu puasa Allah Ta'ala menentukan pahalanya. Disebut lagi, sesungguhnya bau mulut orang puasa lebih harum daripada harum kasturi. Itu yang kedua, Syahrul Mubarak. Yang ketiga, Syahrul Nuzulil Quran, bulan Quran diturunkan. Kita insyaAllah pada minggu depan kita akan menyambut 17 Ramadan. 17 Ramadan disebut sebagai tarikh Nuzul Quran. Barangkali ada pandangan-pandangan yang ada. Jadi kita sebagai manusia yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Al-Quran ini adalah petunjuk bagi manusia dan penjelasan-penjelasan mengenai petunjuk itu pembeza antara yang baik dan batin. Jadi ayat ini jelas menunjukkan kepada kita bahawa Ramadan itu berbentuk insan yang bertakwa, yang menjadikan kitab Allah sebagai manhajul hayat, pedoman hidup. Manusia yang terpadukan hidupnya dengan Al-Quran, insyaAllah Allah Ta'ala akan membantu hidupnya sehingga dia beroleh kebaikan sehinggalah akhir hayat, sampai dia manusia yang hidupnya tanpa panduan pedoman daripada Al-Quran, tidak menghayati Al-Quran, hanya melihat Al-Quran sebagai perhiasan semata-mata, dia akan gagal dalam hidup. Jadi bersama-sama kita menjadikan Al-Quran bukan cuma sekadar kita habiskan tadarus Al-Quran pada bulan Ramadan, tetapi sewajarnya dan sebaik-baiknya kita teruskan bulan-bulan bulan puasa, bulan Ramadan ini kita gandakan bacaan Al-Quran, kita khatamkan Al-Quran insyaAllah. Tapi jangan berhenti di situ saja. Wajarnya kita teruskan sehingga berakhirnya Ramadan. Yang keempat, Syahrul Siyam. Ayat yang saya baca awal tadi, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa bagaimana diwajibkan atas orang-orang yang sebelum kamu bertakwa. Ayat ini jelas kepada kita bahawa bulan Ramadan bulan berpuasa. Puasa ini ada kekuatannya sendiri, ada nilai, ada spiritual, ada nilai kerohanian, ada nilai tarbiyah jiwa. Saya masih ingat dalam satu tulisan orang mengkaji suatu bekas Perdana Menteri India Mahatma Gandhi. Suatu beliau menuntut kemerdekaan India kepada Inggeris, beliau berpuasa. Jadi bila dia mengajak rakyatnya berpuasa, bila orang tanya dia, mengapa kamu berpuasa? Dia mengatakan bahawa saya temui kekuatan puasa ini pada Al-Quran, pada umat Islam. Umat Islam bila berpuasa mereka mampu mengalahkan musuh-musuh mereka. Ini jelas kepada kita. Buktinya dalam bulan Ramadan juga berlaku oleh Ramadan. Rasulullah berdepan dengan tentera musyrikin. Tentera muslim hanya seramai 313 orang berbanding dengan tentera kafir musyrikin seramai 1000 orang. Tapi Allah Ta'ala memberikan kemenangan
akan min fi'atin qalilatin qalabat fi'atan katsiratan bismillah. Tidak sedikit jumlah yang kecil itu membalas jumlah yang besar dengan izin Allah. Sebab bila mereka berpuasa mereka ada kekuatan untuk melaksanakannya dengan bersungguh-sungguh berjihad ya Allah. Ya, Allah Ta'ala sebut dalam satu lagi hadis, barang siapa mendirikan solat malam di bulan Ramadan kerana iman dan mengharapkan pahala, percaya dia ampuni dosa dan kita jangan berpuasa beribadah malam ini bermula sebaik saja masuk waktu malam. Tarawih itulah sebahagian daripada ibadah pada waktu malam. Kita jangan hanya melihat ibadah waktu malam mesti bangun qiyamul lail, itu lebih baik, tapi bermulalah dengan qiyamul lail, dengan tarawih selepas isya. Jadi kadang-kadang orang mengesampingkan tarawih ini, kata tarawih ini ada malam-malam lain pun boleh kan, tapi kita kena ingat Ramadan tanpa tarawih ini tak ada makna apa. Yang keenam ialah syahrul sabar. Syahrul sabr, bulan sabar. Kita sedar bahawa bulan Ramadan membanyak menguji kita, menguji manusia, menguji hamba Muhammad ini, menguji umat Muhammad ini dengan kesabaran. Memang kadang-kadang kita berdepan dengan cabaran. Tambah pula kalau kita bekerja, kita kena pergi kerja, bertugas, kita disuruh supaya melaksanakan tugas dengan seperti biasa. Tak boleh pula kita duduk di sekolah, kalau saya sebagai seorang guru, di sekolah tu kita lena saja, tak boleh. Kita kena masuk pula, kita kena belajar seperti biasa. Kita kena mendidik murid-murid kita mengajar kepada mereka. Begitu juga ada orang yang bekerja di sektor lain, sektor pembinaan, sektor pembuatan dan sebagainya. Kena melaksanakan kerja tanpa meninggalkan masa. Jadi bila kita melaksanakan itu sudah pasti dia merupakan satu kesabaran. Kita berdepan dengan cabaran dan sebagainya. Dan Allah, berkat kesabaran itu kita akan temu hidayah. Nikmatnya ialah apabila kita berbuka atau kita menyambut Aidilfitri. Rasulullah SAW menyebutkan puasa itu setengah kesabaran. Kesabaran itu setengah dari iman. Jadi sebahagian daripada iman adalah bersabar. Kita berdepan dengan kadang-kadang cuba kalau di tempat saya ni tempat ini hujan, jadi cuacanya barangkali tidak sangat panas. Kalau sahabat-sahabat kita ataupun saudara-saudara yang berpuasa di kawasan barangkali cuaca panas, jadi bila panas ni sudah pasti memerlukan suatu rasa dahaga, haus dan sebagainya. Tapi kita tahan, kita nasbukan ataskan kesabaran dan patut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ketujuh ialah bulan kesantunan, Syahrul Musawwar. Ramadan menjadi bulan santunan apabila orang beriman sedar sepenuhnya bahawa puasa mendidik mereka untuk memiliki rasa simpati dan golongan fakir miskin kerana merasakan lapar dan dahaga sebagaimana yang biasa dirasai oleh mereka. Kalau kita tidak berpuasa, kita tidak dapat merasai betapa peritnya, berapa deritanya orang-orang yang tidak ada makan, orang-orang yang kebuluran, orang-orang yang miskin dan sebagainya. Melalui proses berpuasa itu kita dapat merasai betapa susahnya mereka, betapa deritanya mereka. Dan melalui puasa itu juga lah mendidik kita supaya kita simpati, supaya kita menyayangi orang-orang miskin, orang susah. Kita tidaklah hanya sekadar melihat kepada kemewahan kita semata-mata, kekayaan kita, tapi kekayaan dan kemewahan itu hendaklah kita kongsi kita dengan orang lain. Saya berkesempatan mengikuti program-program media oleh GPM melawat negara-negara luar ini, melihat bagaimana mereka melaksanakan kehidupan, kadang-kadang simpatinya, susahnya mereka. Saya juga kerana terlibat dengan masjid, saya selalu pergi melihat anak-anak karib. Kita sampaikan sumbangan kepada mereka. Kadang-kadang kita lihat kehidupan mereka, walaupun negara kita ini dah 60 tahun mereka, tapi ada orang yang di rumahnya pun tak ada lagi beras, tak makan. Orang yang di rumahnya dapurnya tidak merasa. Semua itu menyedarkan kita bahawa bulan ini suatanya dimanfaatkan melaksanakan bekerja. Yang terakhir ialah Syahrul Yuta fihi rizqul mu'min. Syahrul Yuzdadu fihi rizqul mu'min. Bulan rezeki orang-orang. Kita tahu bahawa bulan ini bila orang ramai bersedekah,
ramai melaksanakan memberikan sumbangan sebagai rezeki melimpah Tuhan kalangan puasa. Jadi kita kadang-kadang tak sempat macam jadual buka puasa itu penuh ramai warna menyumbang, ramai warna sponsor. Ini menunjukkan bahawa masyarakat ini berlumba-lumba untuk melaksanakan sedekah ini. Jadi rezeki itu sudah pasti melimpah ruah. Jadi kadang-kadang juga kita kena lihat jangan sampai melimpah ruah ini, jangan sampai berbazir. Kita juga elakkan berlaku perbaziran. Kalau kajian yang dibawa oleh teman-teman kita, kalau sisa makanan bulan puasa ni, kalau dikumpulkan, dia boleh setinggi KLCC. Kita menunjukkan kepada kita bagaimana kita menguruskan juga. Jadi puasa ini sudah menjadi suatu jati diri yang kuat. Kita melalui puasa, kita tingkatkan kesabaran, kita tingkatkan keikhlasan kita, insya-Allah Allah Ta'ala akan berikan ganjaran kepada kita. Mari sama-sama kita meneruskan, meningkatkan lagi kualiti puasa kita. Kita berbaki lebih kurang 2 minggu lagi, insya-Allah. 17 hari lagi kita tingkatkan, gandakan ibadah kita. InsyaAllah Allah berikan kebaikan kepada kita akhirat nanti, insya-Allah. Sehingga itu saja. Wallahu a'lam. Aku qawli hadza wa astagfirullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.